Betul mukuru, itu mukuru. Baik jaga ke? Betul kau agak tu. Mana dag do? Dag do. Dag do. Tapi nak tau, mana? Ujung kau arak berkau, Rafi nak tau, sana Rafi kau ikut lu, tak tau. Ya, akbar kau lagi, arak berkau, sama sana kau. Udah Rafi nak tau, sen? Mana? Tak tau, masa tu deh. Almat dulu kau istana, betul mat dulu kau istana. Kerbau sih mat dulu kau.